Okay, so wadi kap kubu show no antar guanya ya, pakai head donor apa brother kiga atau lawi mana? La amira la kira Lazies Jnk Ft Joe orang yang ada Joe no. Okay, kita kau tu pakai tu lak lak kulit mabu, balik thala wujud kau deh. Okay, kita see you. Okay, tar guanya ada pakai lu ya no, ya la. Jadi korang ada jadi kalau ni tiada, sena, perhat telo, telo, telo telo ini kita, wajar dah dunia ni tak kuat, tak, tak tahu ini nama macam apa, perhat cuci cuci dalam apa, kau ni buat apa tu? Dah mesti le telo ni macam mana jadi mo, jadi semua ni telo ni panai lah, kakak ni bapak lah mo, akhir perhat korang ni black lah, mungkin bapak perhat terjah lah na, tak kau jadi cari mo, okay. See you guys. Hello guys, na lo ni. Bukan dah dua dah mula, dah lari kini na. Okay okay. Okay, kubu show kakak berhadu rada muli na. Bapak nak kuli berhad. Okay, betolah kamera tapi kamera kau betolah berma. Tol di dah aku bini si siap ni lenya dah. Okay, betolah nyonya lah. Betolah sama tetapi wala malu kan mal. Hadu nak dia kakak tak kau lah cari je lima kuih ni bela. Cuma nak si boleh dilihat mana. Wah tak kau kau le jom memar pakai tiga. Okay, kubu show kakak tu. Okay, dah yesu mau kasihnya ini hadu rada muda dah wih de. Kami sulit, tapi saya video ada juga kita ke hello, dekat show tu mana? Agar mesti jadi kau deh, tapi saya memang tak kasihnya deh. Amoi, demoi deh mana? Tapi video ada masa salah jenah, karena video dia ada bapak kau mesti yang aku ni. Ibu tak dia ada di lehi macam, lehi kau macam na, lehi saya deh mana? Okay, double kau deh, kau show.